Pedularan berita palsu, strategi daulah terpendam. Pedularan kluster 2019 novel coronavirus yang menggemparkan dunia nampaknya menjadi modal penyebaran berita palsu kepada sebilangan rakyat Malaysia yang sangat gemar mensensasikan dan mempolitikkan isu walaupun kesannya amat buruk kepada masyarakat. Perkara ini diakui sendiri oleh Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad. Pedularan berita palsu mempunyai dua motif yang utama. Pertama, ia untuk personal glory atau kemasyuran pribadi pihak yang menjadi sumber berita palsu itu. Pencipta mahu dilihat sebagai jago yang mendapat perhatian ramai termasuk pemimpin. Kedua, ia sebahagian daripada usaha daulah terpendam yang mahu merosakkan nama baik kerajaan yang baru ini agar dibenci dan akhirnya tumbang. Motif kedua lebih berbahaya berbanding motif pertama. Namun, keduanya muncul kerana lemahnya usaha pemantauan dan tindakan susulan pihak berkuasa terhadap penjanaan berita palsu. Sudah berkali-kali Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Bandung berkata pihaknya sangat terbeban dengan laporan ucapan kebencian yang menjadi saluran penularan berita palsu khususnya, menerusi media sosial. Terbeban, terbeban, banyak terbeban. Ya, ya banyak. So, how serious is the condition now? Sebab, whatever happen, people are wiring with fake news and all these things. So, apa yang PDRM nak hmm. buat dengan MCMC and what is the next stage? Ya, kita memang dengan MCMC, we are very closely uh, working together. Eh? So yang perlu ambil serius sekarang adalah mereka yang melakukan kesalahan ini. So they must think seriously because we are going to knock at their doors. Untuk rekod sudah berbagai jawatan kuasa yang ditubuhkan oleh kerajaan untuk membentuk pelbagai kesalahan berhubung salah guna kemudahan internet. Pada 3 November 2017, Menteri Komunikasi dan Multimedia ketika itu, Datuk Seri Dr. Saleh Syed Keruak berkata, sebuah jawatan kuasa khas jenayah cyber telah ditubuhkan. Beliau sendiri menjadi pengerusi jawatan kuasa berkenaan. Katanya, kerajaan menubuhkan jawatan kuasa khas jenayah cyber itu bagi membolehkan tindakan penguatkuasaan diambil dan dijalankan dengan lebih teratur, terutama membabitkan siasatan dan pendawaan. Kita tidak tahu apa terjadi kepada jawatan kuasa tersebut kerana kerajaan telah berubah. Namun, pada 8 Oktober 2018, dilaporkan kerajaan mengumumkan penubuhan satu jawatan kuasa khas yang dianggutai oleh polis diraja Malaysia, PDRM, dan Bank Negara bagi memerangi kegiatan jenayah cyber. Menteri Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia KKMM Gobin Singh Dio berkata bahawa jawatan kuasa khas ini juga akan turut dianggotai oleh syarikat telekomunikasi yang ditubuhkan kerana kerajaan bimbang dengan peningkatan jumlah jenayah cyber seperti penipuan dalam talian, penipuan kad kredit, pencurian identiti dan pencerobohan data. Antara matlamat pembentukan jawatan kuasa itu untuk menjejaki kegiatan jenayah cyber menggunakan alamat internet protokol. Kami juga sedang mengenal pasti nombor dan identiti pengguna dengan Jabatan Pendaftaran Negara dan usaha ini sudah dijalankan sejak Mei lalu. Tujuannya adalah untuk menamatkan nombor atau pengguna yang disyaki terlibat dalam kancah jenayah cyber, Gobin berkata. Pada 20 Mac 2019 pula, bernama melaporkan Polis dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, SKMM, memperkukuhkan kerjasama bagi membendung dan memerangi jenayah cyber dengan menubuhkan jawatan kuasa jenayah cyber PDRM SKMM. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJK Bukit Aman, Datuk Mazlan Mansur berkata, jawatan kuasa itu menjadi platform rasmi dalam menggerakkan usaha bersepadu memerangi ancaman jenayah cyber seperti sindiket Macau Scam yang merekodkan nilai penipuan ratusan juta ringgit. Justeru diakui menangani jenayah cyber merupakan beban yang ditanggung oleh polis dan SKMM. Namun, apa terjadi kepada pendularan berita palsu? Kabarnya jawatan kuasa berkenaan akan merangka gerak kerja dan tindakan memerangi ancaman jenayah saibah termasuk hasutan, ugutan, berita palsu di laman sosial berkaitan kaum dan agama selain penyamaran, cetak rompak digital dan judi dalam talian. Tetapi di sebalik penubuhan jawatan kuasa itu, kita menyaksikan penularan berita palsu berterusan tanpa henti dan turut disertai mereka yang menggunakan pangkat ustaz di hadapan nama. Adakah daulah terpendam sedang memainkan peranan dalam penularan berita palsu? Mungkinkah keanggotaan dalam pelbagai jawatan itu perlu wajah pelaksana yang baru? Rakyat memerhati. Eh, hai! Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau!